Sure. Terima kasih, Tan Sri Speaker. Saya nak ambil sedikit sahaja dalam perbahasan Peraturan Undang-Undang Syarikat 2015 ini. Pertamanya, skeletaliti dalam pembentangan bil ini ianya kelihatan untuk memodernkan atau mempermudahkan proses dalam memulakan perniagaan. Ada pembaharuan-pembaharuan untuk memudahkan perniagaan. Umpamanya kalau kita tengok dalam Seksyen 21, syarikat-syarikat baru ini mempunyai kapasiti yang tidak terhad. Kalau dulu, syarikat mesti mendaftar apa benda yang dia nak meniaga, berapa sebagainya dengan kos-kos tertentu. Tetapi sekarang ini dengan pendaftaran, kita boleh meniaga apa saja yang nak meniaga. Cuma persoalan yang saya ingin bangkitkan ialah, apakah kesan undang-undang baru ini terhadap undang-undang lama terhadap syarikat yang telah beroperasi apabila undang-undang baru ini diimplementkan nanti? Adakah ianya akan secara otomatik menjadi tertakluk kepada undang-undang baru, atau ia perlu menukar kepada yang baru dengan fees-fees yang tertentu? Yang kedua, saya lihat sijil saham dalam bawah yang baru ini, sijil saham tidak perlu dikeluarkan oleh sebuah syarikat. Maknanya sijil saham ini hanya dikeluarkan dengan permintaan. Jadi pada pandangan saya, tanpa sijil saham boleh menjadi potensi atau risiko peningkatan kes-kes penipuan apabila penjual cuba menjual saham tanpa bukti yang kukuh pemilikan saham, dan hanya kita dapat membuktikan melalui register of members ataupun yang buat masa ini hanya ditulis pakai tangan sahaja. Jadi cadangan kita agar disyorkan agar pindah milik saham ini perlu didaftarkan setiap kali berlaku pemindahan atau pertukaran pindah milik bagi mengawal penipuan pemilikan saham. Yang seterusnya, Seksyen 113, misalnya dalam solvency statement ataupun kenyataan kesolvenan. Setakat ini kita dalam akta baru ini boleh dikatakan kenyataan kesolvenan ini diletakkan tanggungjawabnya ke atas kesemua pengarah. Yang kita tahu, pengarah-pengarah syarikat ini ada pengarah syarikat nomini, ada yang tidak eksekutif dan ada pengarah eksekutif. Yang kita tahu bahawa pengarah-pengarah eksekutif pegawai kewangan lah yang mengetahui secara detail perkembangan perjalanan syarikat itu. Jadi bagi saya, apakah boleh kenyataan ini hanya dibenarkan kepada executive directors atau dengan pegawai kewangan sahaja untuk menentukan dari sudut kenyataan kesolvenan ini ataupun solvency statement. Dan saya juga melihat Seksyen 289, insurans bagi pengarah syarikat. Company Bill 2015 membolehkan syarikat memberi insurans ke atas pengarah bagi melindungi mereka dalam dua perkara. Pertama, dari sudut liability civil ataupun cost proceeding, dan juga cost compensation ataupun cost damages. Yang ini kalau kita tahu, cost proceeding ini terlalu mahal, dan adakah ini suatu kemestian, dan adakah insurans, syarikat-syarikat insurans yang nak ambil kes-kes yang sebegini. Yang seterusnya, saya melihat di sudut golong syarikat, Seksyen 466. Kalau dulu seperti yang disebut oleh Sepang sekejap tadi, bahawa ada jumlah tertentu untuk membawa syarikat ini ke mahkamah untuk golongan syarikat, tetapi kini ianya terletak pada budi bicara menteri yang tidak diletakkan angka minimum ataupun maksimum sebagai garis panduan. Dan di situ kita tanya apakah rasionalnya ianya dibuat yang demikian. Itu saja Datuk Tan Sri Speaker. Terima kasih.